Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat tengah hari. Hai, hai, hai. Selamat tengah hari semua. Berjumpa lagi dengan Cik Win Emas. Hari ini Cik Win akan share lagi tentang PGG World. Hari ini last day untuk PGG World Double Digit Sale 11.11. Okay, berakhir pada hari ni jam 11.59 malam. Jadi anda boleh lagi dapatkan promosi ni yang ada dekat PGG World. Okay, discount semua item 11% dan juga anda boleh apply kod discount KBBM WIN dapat lagi extra RM30 setiap item. Jadi anda boleh dapatkan item-item barang kemas PGG World. Item PGG World yang sangat cantik-cantik anda boleh dapatkan dekat website. Website PGG World. PGG World barang kemas 916 yang anda boleh dapatkan online, secara online. Okay. Anda boleh dapatkan rantai tangan. Okay. Ataupun anda nak beli cincin, anda boleh dapatkan dekat PGG World. Cantik-cantik. Anda boleh tengok cantik-cantik barang kemas PGG World. Cantik-cantik anda boleh tengok. Hari ni last day promosi hari ini. Sempena double digit sale 11.11. Jadi jangan lepaskan peluang sebab harga memang sangat-sangat murah. Harga memang sangat-sangat murah sekarang ni. RM249 per gram. Anda boleh grab dekat PGG World, website PGG World online. Kita beli online sahaja. Okay. Hai, hai, hai. Selamat tengah hari. Sama yang bersama Cik Win live pada tengah hari ni. Anda boleh tulis komen. Anda boleh juga sharekan live ni. Boleh invite sahabat-sahabat anda untuk Cik Win nak share. Nak share PGG World double digit sale yang berakhir hari ini. So 3 hari je promosi ni, daripada 10, 11, 12 hari bulan. So hari ni last day anda boleh grab. Nak beli barang kemas, beli sekarang dekat PGG World. Boleh bayar cash dan boleh juga bayar secara EPP sehingga 6 kali, 6 bulan. EPP 6 maksimum. Okay. So nak dapatkan barang kemas, boleh dapatkan kat PGG World. Banyak item yang cantik-cantik yang anda boleh dapatkan dekat website. Okay. So hari ni cikgu nak share beberapa item yang anda boleh grab. Memang berbaloi-baloi. Grab barang kemas PGG World. Berbaloi-baloi sebab barang kemas PGG World murah, cantik. Setiap hari anda boleh beli dengan harga diskaun. Okay. Boleh beli emas dengan harga diskaun setiap hari. Kat mana lagi nak beli barang kemas yang cantik-cantik dan murah? Anda boleh dapatkan dekat PGG World. Okay, so cikgu nak share kan? Nak share. Okay, ni promosi dekat PGG World. Anda boleh tengok. So ni cikgu buka cikgu punya Telegram. Cik Win Emas, kalau anda belum join, boleh join Cik Win punya Telegram, Cik Win Emas. Okay, ni promosi yang sedang berlangsung sekarang. Last day hari ini, double digit sale. Barang kemas PGG World offer 11% discount semua item dan workmanship bermula RM11 per gram. Promosi ni akan berakhir pada hari ni, 12 hari bulan November. Jam malam ni 11.59 malam. Okay, anda boleh apply lagi diskaun kod KBBMWIN. Dapat diskaun lagi extra RM30 per item. Okay, free shipping. Shipping percuma ke seluruh Malaysia, Sabah dan Sarawak. Dan juga anda juga dapat cashback setiap pembelian. Setiap pembelian PGG World anda dapat cashback minimum 0.5%. Yang tu memang tak ada kat tempat lain, ada kat PGG World sahaja. Anda beli emas dapat cashback. Tempat lain tak dapat cashback, PGG World sahaja yang anda boleh beli emas dapat cashback. So memang berbaloi-baloi, memang untung beli barang kemas di PGG World. Okay. So hari ni cikgu nak sharekan berapa item yang anda boleh dapatkan dekat website PGG World.
Okay, selain daripada PG Jewel, sekarang ni sebab Gold and Jewelry Day, ada juga diskaun. Diskaun untuk beli yang ni pendant. Pendant Aurora Italia. Ni anda dapat diskaun RM100. RM100. Harga daripada RM688 jadi RM588 sahaja. Guna diskaun ni. Guna diskaun DP100AH untuk dapat diskaun RM100 per item. Banyak sangat dapat diskaun. Okay, yang ini pendant. Yang ini pendant untuk dinar. Kalau anda ada beli dinar public gold, anda boleh guna, anda boleh beli pendant ni. Memang sangat-sangat cantik. Batu Swarovski. Ada dua jenis. Yang ni satu batu Swarovski. Yang ni satu nama dia rainbow. Pendant rainbow. Yang ni angel. Memang cantik. Dua-dua cantik. Okay. Satu ni harga dia RM588, yang ni harga dia RM528. Harga selepas diskaun, gunakan kod DP100AH. Ha, boleh lagi EPP. EPP 6 kali boleh, EPP 4 kali boleh. Okay. Tu yang bestnya PG Jewel ni. Ni Aurora Italia. Ha, ni pun sale sekarang. Pendant casing. Boleh dapatkan. Okay. Okay, ni item yang pertama yang Cik Wee nak share. Item pertama Cik Wee nak share. Pendant. Pendant locate N. Okay, kod dia PGJP180151. So, harga dia cuma RM427.75. RM427.75. Anda apply discount code KBBMWIN. Ni harga selepas discount. Anda nak beli, boleh terus klik link. Ni link ni ada klik dan boleh terus beli, buat belian di website. Memang sangat-sangat murah, RM427.75 sahaja. Dia ada dua color, pendant ni ada dua color. So siapa yang bernama N di depan, bolehlah dapatkan pendant ni. Okay, dapatkan pendant. Banyak lagi alphabet yang ada dekat website, jadi anda boleh pilih dekat sana. Banyak lagi design yang macam ni, alphabet. Okay, next item, rantai tangan koko. Rantai tangan koko yang ni dia punya panjang 17 cm, berat 8.65 gram hingga 7.15 gram. Ni rantai tangan koko. Harga dia RM2,286 10 sen. RM2,000 lebih sahaja. RM2,286 10 sen. Okay. Boleh buat bayaran cash ataupun ansuran ansuran maksimum 6 bulan. Boleh buat ansuran maksimum 6 bulan. Okay. Apply kod ni. Kod ni KBBMWIN dapat RM30 diskaun. Dapat RM30 diskaun. So item koko ni memang item yang hot. Item yang hot memang sentiasa ada permintaan yang tinggi. Kalau kita post je dekat website, cepat sahaja habis. Jadi kalau anda buka website PG Jewel, ada stok koko, anda boleh terus grab. Boleh terus grab. Memang item ni hot selling, memang selalu habis. Harga pun RM2,000 lebih sahaja, RM2,286 10 sen. Boleh dapatkan dekat website PG Jewel. Okay, next item. Ini pulut dakap. So, peminat-peminat pulut dakap, kita ada item pulut dakap dengan ada butterfly. Ada butterfly, dua ekor kat sini. Ada butterfly. Okay, yang ni memang sangat-sangat cantik. Harga dia pun okey, murah je, RM2,754, 30 sen. Apply lagi diskaun kod KBBMWIN, dapat RM30 diskaun. Okey, dapatkan dekat website PG Jewel. Kejap lagi Cik Win akan sharekan link. Jadi anda boleh terus klik link dekat komen dan boleh terus buat belian dekat direct dekat store PG Jewel. Okay. Cantik ni. Pulut dakap.
butterfly. Memang sangat-sangat cantik. Okay. Next item ialah yang ni pulut. Yang ni koko juga tapi ni koko bajet. Koko yang bajet harga bawah RM1,000. Harga bawah RM1,000. Siapa yang nak rantai tangan koko bajet? Bawah RM1,000 dan harga dia cuma RM689 sahaja. RM689, RM0.75. Memang sangat-sangat murah. Anda apply kod diskaun KBBMWIN ni untuk dapat harga RM689.75. Rantai tangan koko bajet. Rantai tangan koko bajet. Harga ni cuma RM689.75. Okay, ini lagi satu pendant yang anda boleh dapatkan. Loket M. Contohnya nama Mazwin, M. Jadi anda boleh dapatkan loket ni. Harga dia RM597.60. Okay, memang sekarang ni promosi PJJ World 3 hari ni memang murah-murah. Okay, anda boleh beli cash ataupun EPP. Lebih daripada RM1,000 anda boleh buat belian, boleh buat bayaran secara EPP. Sangat mudah beli barang ke markat PJ World, boleh bayar cash, boleh bayar EPP dan anda dapat free shipping ke rumah. Item PJ World semua free shipping, itu yang bestnya. Dan juga setiap pembelian anda dapat cashback, dapat cashback setiap pembelian. So sangat-sangatlah untung beli barang kembali kat PJ World. Anda boleh shopping tenang-tenang aja di rumah. Sekarang ni PKP, duduk rumah, boleh beli emas secara online. Tunggu saja kat rumah, PJ World akan postkan barang kemas ke rumah. Okay. Hai, assalamualaikum. Selamat tengah hari semua. Hai. So hari ni last day tau. Last day PJJ World double digit sale. Last day. Jadi anda kena grab peluang ni, beli barang kemas PJJ World dengan harga diskaun 11%. Okay, promosi ni akan berakhir pada hari ini jam 11.59 malam. So anda kena grab promosi ni. Kena grab promosi ni sebab memang sangat-sangat murah. Anda boleh dapatkan barang kemas PJJ World dengan harga diskaun. Okay, apply kod diskaun ni KBBMWIN, dapat extra diskaun RM30. Hai, siapa yang bersama Cik Win tengah hari ni? Anda boleh tuliskan komen. Kalau ada soalan anda boleh tanya. Boleh WhatsApp Cik Win di 019-725-7651. Okay, boleh tanya tentang PJJ World. Setiap hari insyaAllah Cik Win akan share tentang PJJ World. Apa promosi yang anda boleh grab dekat PJJ World? Nak beli barang kemas, boleh beli barang kemas dekat PJJ World. Okay, sangat-sangat cantik item PJJ World. Anda dapat diskaun setiap hari. So anda apply kod. Apply kod. Hari ni kod diskaun KBBMWIN, dapat diskaun RM30 setiap item. RM30 setiap item. Okay, jom kita tengok dekat website PJJ World kat mana anda nak dapatkan barang kemas PJJ World di website. Okay, so Cik Win sharekan. Okay. Okay, ni PJJ World. Kalau anda nak tengok website PJJ World, okay, dekat sini. Okay, dekat sini anda boleh tengok banyak item. Ada 386 item lagi dekat website yang anda boleh dapatkan. Okay, banyak item yang anda boleh dapatkan.
promosi ni promosi 11-11 ni berakhir hari ini 10 hingga 12 November 2020. Setiap item dekat PGG World anda dapat less 11%. 11%, 11%, 11%. Semua dapat less 11% dan anda apply discount code KBBMWIN dapat lagi RM30 discount. Okay, banyak item kat sini anda boleh dapatkan. Ni store PGG World. Untuk pertama kali anda kalau belum pernah register akaun lagi, kena register akaun dulu. Okay, pergi dekat tepi ni, dekat profile ni, anda boleh sign up. Boleh sign up dulu. Okay. Sign up untuk dapat akaun di PG Mall dan anda boleh start shopping. Boleh start shopping di PG Mall. PGG World ni salah satu kedai online yang menjual barang kemas PGG World emas 916. Emas tulen 916. Okay, boleh dapatkan secara online. Kedai fizikal kita dekat Penang. So, kita PGG World ada branch di seluruh Malaysia. Ada setiap negeri ada branch. Jadi paling mudah kita beli online sahaja. Beli online sahaja. Senang. PGG World akan postkan ke rumah dengan percuma. Di mana-mana lokasi anda semua anda boleh beli emas. Kalau macam orang yang jauh daripada bandar, dia susah nak jumpa kedai. Nak pergi kedai tu susah. Okay, dekat PGG World, di mana sahaja anda berada, anda boleh buka dekat handphone. Boleh buka apps ataupun buka website dekat handphone dan boleh buat belian PGG World di website. Sangat-sangat mudah. Yang penting barang kemas anda sampai ke rumah dengan selamat. Dengan selamat sebab PGG World ada insurans, ada cover insurans. Jadi anda tak perlu risau, barang kemas anda akan sampai ke rumah dengan selamat. Hai, waalaikumsalam Kak Fazilah. Terima kasih join FB Live yang pada tengah hari ni. Jadi Kak boleh join, Akak boleh join. Sekarang ni ada promosi PGG World Double Digit Sale. So harga barang kemas PGG World memang sangat-sangat murah. Discount kat sini. Anda boleh gunakan kod discount KBBMWIN dapat harga discount RM30 setiap item. Okay, so boleh sharekan dekat sahabat-sahabat yang nak mencari barang kemas, boleh beli dekat PGG World. Boleh beli dekat PGG World sebab sangat-sangat murah sekarang. Berakhir hari ini. Hari ni last day. Jadi Cik Win sharekan promosi ni untuk sahabat-sahabat kat luar sana nak cari barang kemas, beli dekat PGG World. Okay, memang sangat-sangat murah. Okay. Ni locate M. Siapa yang nama di depan sama dengan Cik Win, Mazwin, okey, boleh dapatkan locate ni. Locate ni harga dia termasuk upah RM597.60. RM597.60 sahaja. Berat dia 2.15 gram hingga 2.65 gram. Okay, ada lagi 20 item. So apply discount code KBBMWIN, anda dapat discount RM30. Kalau macam ni harga dia RM597.60, workmanship RM30, total RM629. Jadi dapat discount RM30, harga total dia ialah RM597.60. So memang sangat-sangat murah, anda boleh grab ni dekat website, boleh grab. Pendant M. Okay, Pendant M. Kalau anda berminat, anda boleh terus add to cart dan boleh terus check out. Kita akan hantar PGG World ke rumah dengan percuma. So, siapa yang berminat ni boleh lock. Pendant M. Okay. Okay, ada lagi dekat website selain M, kita ada N E F
Ha, alfabet yang ada lagi dekat website. Ada lagi. Anda boleh dapatkan Cik Winnie sharekan link yang anda boleh dapatkan. Okay, ni dia punya locate M. Harga dia RM597.60. Okay, boleh dapatkan dekat website sekarang. Pun ada. Okay, kita tengok yang N. Okay, ni ada juga N. N harga dia RM435.75. Locate N, tapi harga selepas diskaun, harga selepas diskaun untuk RM427.75. Locate N. Okay, harga selepas diskaun RM427.75. Okay, ni locate N. Ya, Cik Win dah sharekan dekat komen. Anda boleh grab, boleh klik dekat link dan boleh terus buat belian. Okay, kalau anda nak beli item apa, anda boleh tanya Cik Win. Cik Win carikan. Cik Win carikan dekat website PJJ World item yang available yang anda boleh dapatkan dekat website. Okay, banyak item yang anda boleh dapatkan. Banyak item yang anda boleh dapatkan dekat website. Cincin, rantai tangan, rantai leher, pendant, charm, semua ada. Semua ada. Okay, anda boleh grab dekat website hari ini sahaja, promosi sehingga hari ini sahaja, diskaun 11% untuk double digit sale 11-11 yang akan berakhir hari ini jam 11.59 malam. Jadi, grab promosi ni, apply diskaun kod KBBMWIN, dapat harga diskaun RM30 extra. Okay. Okay, next item Cik Wee nak share. Next item Cik Wee nak share. Okay, ramai yang suka ni rantai tangan koko. Cik Wee ada rantai tangan koko budget. Rantai tangan koko budget. Okay, item ni rantai tangan koko, ramai yang suka. Okay, rantai tangan koko. Yang ni, rantai tangan koko. Okay, memang sangat cantik. Tapi yang ni besar sikit lah cik punya ni. Ni rantai tangan koko. Yang bawah rantai tangan koko. Yang ni rantai tangan pulut dakap. Ni semua boleh dapatkan dekat PJJ World. Okay, boleh dapatkan dekat PJJ World. Memang sangat-sangat cantik. Ni rantai tangan pulut dakap. Yang ni rantai tangan koko. Ni koko bajet. Anda boleh dapatkan koko bajet. So harga dia sangat-sangat murah. Harga dia sangat-sangat murah. Okay. RM689.75 sahaja. Apply diskaun kod KBBMWIN. Dapat beli rantai tangan koko ni dengan harga RM689.75. Rantai tangan koko. Okay, kena cepat-cepat grab sebab memang PJJ World, barang-barang PJJ World laku keras. Laku keras. Biasanya memang cepat habis. Jadi anda tengok item hari ini promosi memang sangat-sangat murah. Terus grab. Okay, terus grab. Sebelum habis. Terus grab. Lock dulu.
lock dulu dapatkan item ni. Memang hot. Jadi saiz banyak saiz lagi, ada 15 cm paling kecil, 15 cm, 16, 17, 18, 19, 20. Banyak saiz lagi, anda kena grab dekat website. Siapa cepat dia dapat. Ni ada item, 8 item left lagi. Okey, 8 item lagi yang anda boleh grab dekat website. So kena cepat-cepat dapatkan item ni sebelum sold out. Ha. Okey, nak tengok banyak item yang Cik Win dah sharekan, boleh pergi ke Telegram Cik Win Emas. Cik Win sharekan link dekat sana. Anda boleh masuk Cik Win Telegram dan boleh grab promosi-promosi PGG World. Cik Win update setiap hari dekat dalam Cik Win punya website, dalam Cik Win punya Telegram. Okey. Rantai tangan koko. Okey, next item. Rantai tangan koko dia ada dua. Hari ni cikgu nak share dua rantai tangan koko. Satu lagi dia harga rantai tangan koko. Ni, rantai tangan koko dia besar sikit. Harga dia RM2,316, 10 sen. Okey, apply kod diskaun KBBMWIN dapat lagi diskaun RM30. Rantai tangan koko, saiz dia 17. Banyak saiz. Ada paling kecil 14.5 cm sehingga 20.5 cm. Okey. Rantai tangan koko RM2,316, 10 sen. Apply diskaun kod dapat lagi RM30 diskaun. RM30 diskaun. So harga lepas diskaun RM2,286, 10 sen. Rantai tangan koko RM2,286, 10 sen. Boleh dapatkan dekat website PGG World sekarang. Boleh grab promosi ni sekarang. Memang sangat cantik. Rantai tangan koko. Rantai tangan koko. Boleh dapatkan dekat website. Okey, rantai tangan koko. Yang ni. Yang ni rantai tangan koko. Okey, harga dia RM2,286. RM2,286. 10 sen. Berat 8.65 gram hingga 9.15 gram. Okey, panjang semua ada daripada 14.5 cm sehingga 20 cm ada saiz ni. Jadi boleh dapatkan dekat website. Okey, klik saja dekat link yang Cik Indah bagi tu, anda boleh terus buat belian. Okey? Okey, so next item. Next item. Okey, pulut dakak butterfly. Pulut dakak butterfly. Okey? Pulut dakak butterfly. Ini pun jenis pulut dakak. Yang Cik pakai ni pun jenis pulut dakak. Tapi tak ada butterfly. Yang ni pulut dakak. Okay. Yang ni pulut dakak. Yang ni pulut dakak original. Yang tak ada design. Dia macam ni sahaja. Dua color. Okay. Dekat website ada dua. Ada butterfly. Ada butterfly. So harga dia RM2,284, 30 sen. Jadi lepas anda apply diskaun kod KBBMWIN dapat harga diskaun RM30. So harga total dia RM2,754. Rantai tangan butterfly. Rantai tangan pulut dakak butterfly. Ada saiz daripada 16 cm sehingga 20 cm. Berat dia 10.45 gram hingga 10.95 gram. Okey. Rantai tangan pulut dakak butterfly. Okey, yang ni. Memang cantik design ni. Boleh dapatkan dekat website. Rantai tangan pulut dakak butterfly. Harga selepas diskaun RM2,754, 30 sen. Okey.
So kalau anda berminat nak dapatkan, memang cepat-cepat grab. Cepat-cepat grab dekat website. Hai. Hai Iliani. Okay, hai Iliani. So hari ni last day untuk PGG World Double Digit Sale. Ha, boleh dapatkan dekat website. Harga diskaun 11% semua item dan juga apply diskaun kod KBBMWIN dapat lagi extra RM30 setiap item. Okay, ha, jadi Cik Win dah sharekan kat sini item. Item, ha, sebenarnya semua item boleh. Tapi ni item pilihan Cik Win dekat website PGG World. Jadi anda boleh grab. Boleh grab. Okay, sangat-sangat murah. Hari ini sahaja akan berakhir pada jam 11.59 malam. Jadi kena cepat-cepat grab. Okay. So next item Cik Win nak share. Next item. Tadi rantai tangan perut dakak sudah. Koko sudah. Loket. Okay, ni rantai bajet. Rantai tangan pintal. Rantai tangan pintal. Okay, rantai tangan pintal. Harga dia RM1,977.40. Apply discount code. Dapat lagi, dapat discount RM1,947. Okay, RM30. Ni, RM30. Less. Okay, Cik Yun sharekan link. Rantai tangan pintal. Okay, apply discount code KBBMWIN dapat discount RM30. Rantai tangan pintal. Okay, jadi harga last dia RM1,947.40. Harga ada saiz 17 hingga 18 cm. Boleh dapatkan dekat website PGG World, okey. Okey. Okay, next item. Nah, next item. Kita ada rantai tangan berbola, rantai tangan berbola. Ha ni, rantai tangan berbola. Okey. Ada saiz 16.5 cm sehingga 17 cm. Rantai tangan berbola. Ini dia punya link Cik Win sharekan. Rantai tangan berbola. Harga RM2,253.85. Apply discount code dapat lagi diskaun RM30. Jadi RM2,223.85. Rantai tangan pintal rantai tangan berbola. Apply discount code KBBMWIN dapat RM30 extra discount. Okay, jadi harga dia RM2,223. Nak bayar secara EPP pun boleh, cash ataupun EPP. Sebanyak maksimum 6 bulan boleh buat EPP. Okay. So anda boleh contact Cik Win, boleh WhatsApp Cik Win di talian 019-725-7651 untuk Cik Win bantu nak beli barang kemas dekat PGG World. Okay? Kalau anda belum pandai lagi beli online, boleh Cik Win boleh guide untuk anda beli barang kemas secara online. Mudah sahaja. Yang pertama kena register akaun dulu, lepas tu boleh buat belian sendiri. Okay? Cik Win akan guide macam mana cara nak beli barang kemas online di website
PG Jewel. Sangat-sangat mudah. Sekarang semua di hujung jari, beli barang kemas semua di hujung jari sahaja. Anda tak perlu risau barang kemas sampai ke rumah dengan selamat. Selamat, okay? Sebab dah memang dah banyak yang Cik Min pun beli dekat website. Dah banyak dah Cik Min beli dekat website PG Jewel. Okay, jadi memang selamat sampai ke rumah. Selamat sampai ke rumah. Jadi anda tak perlu risau sebab barang kemas PG World ada insurance coverage. Okay. Okay, ni tadi cikgu dah tunjuk dah rantai tangan pintal. Okay, ni rantai tangan gila-gila. Rantai tangan gila-gila ni pun antara item yang bajet yang boleh anda dapatkan. Berat dia 2.25 hingga 2.75. Kalau siapa nak cari barang kemas item bajet, boleh dapatkan rantai tangan gila-gila ni. Rantai tangan gila-gila namanya. Tapi kita tak gila. Nama dia je rantai tangan gila-gila. Okay, Cik Win sharekan link. Jadi boleh terus dapatkan di klik sahaja link dan boleh dapatkan terus buat belian di website PG Jewel. Okay. Harga selepas diskaun RM622.50. Murah sangat. Murah sangat. So kena grab ni. RM622.50 lepas anda apply discount code KBBMWIN. Ha, discount ni. Yang penting beli mas PG World, beli dengan code discount. Sebab tu yang anda dapat beli dengan harga yang lebih murah. Okay. Okay. Okay, so Cik Win dah copykan link. Anda boleh boleh tengok dekat website, dekat website PG Jewel, dan boleh terus grab promosi yang ada dekat PG Jewel. Banyak lagi item yang anda boleh dapatkan dekat PG Jewel. Kita tengok banyak lagi. Banyak lagi item yang boleh anda dapatkan. Okay, yang tadi Cik Win sharekan beberapa item pilihan yang Cik Win rasa berbaloi tak ada beli dekat website. Okay, tadi rantai tangan koko, rantai tangan koko bajet. Ni ada tadi pulut dakap, butterfly. Okay, yang ni rantai tangan pintal. Ni rantai tangan gila-gila. Banyak lagi, ada lagi necklace, rantai leher. Okay, ini ada tadi pendant. Pendant, ada alphabet. Tinggal lagi 5 huruf sahaja yang anda boleh grab. Okay, ni rantai tangan berbola. Peminat-peminat, ni rantai, ni bangle, biskut tawar. Okay, ada rantai tangan belut. Banyak koleksi, banyak lagi koleksi anda boleh pilih dekat website. Semua item dapat diskaun 11%. Semua item dapat diskaun 11% dan anda dapat lagi diskaun dengan apply code. Apply code KBBMWIN. Dapat lagi diskaun sebanyak RM30. Apply discount code KBBMWIN. Okay. Jadi anda kena grab promosi ni yang akan berakhir pada malam ni. Sehingga malam ni 11.59 malam. Jadi anda boleh grab promosi yang ada dekat PG Jewel sekarang. Sehingga tengah malam ni. Okay. Jadi ada apa-apa soalan, anda boleh direct WhatsApp Cik Win 09725-7651. Untuk Cik Win bantu nak beli PG Jewel, nak beli secara cash ataupun secara EPP 6 bulan. Boleh. Okey, Cik Win akan bantu. Okey, so itu sahaja perkongsian Cik Win pada tengah hari ini. Terima kasih yang bersama Cik Win, FB Live bersama Cik Win. Terima kasih yang share dan terima kasih yang komen.
Okay, insyaAllah kita jumpa lagi di next FB Live. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.